Okay, guys, I forgot yoy. Slam, eh, dah aku lupa intro. Guys, I forgot yoy. Selamat datang ke channel Zikri, channel Zikri Gamers. Hanya aku nak main game Teddy. Okay, so jom. Find the key to escape. Okay, boleh. Masalahnya aku tak ada line. Eh, bukan tak ada line. Entahlah. Entahlah nak. Tak apa kita main je. Macam nak tunduk. Oh, ni tunduk. Aku rasa kan, guys, patung dia kejur lah. Tengok. Oi, dia kejar aku. Weh, kunci. Weh, bang, jangan kejar, bang. Oh, jangan kejar. Kejar aku di sini. Macam mana aku nak cari kunci kalau dah asyik kejar dia? Bang, Allah akbar. Eh, kat sini. Aduh. Mati pula, guys. Kita main lagi sekali. Memang aku nak tunggu gue. Tak baik, kita tunggu je aku pak. Okey, sudah disambung. Play. Jap eh. Seram guys, ada teddy bear ya di situ ya. Ada teddy bear. Aku susah nak keluar. Just. Ya, cik tu satu cukup lah. Aduh, aku tertekan lah cik tu tu. Habis. Mampus. Okay, kalau nak masuk sini. Sup? Penis YouTube. Hai. Weh, ni kawan aku. Sekejap, ni kawan aku ni. Okay. Inilah Danish. Lari. Aku tengah cari kunci hijau. Ah, jumpa kunci. Tadi tu anu hijau kan. Kunci kelabu ni, kunci apa? Kuning ke ni? Bukan. Ya, kita cari dulu. Wait. Bang Teddy jap. Bang Teddy, jangan kejar saya, Bang Teddy.
Wih, tempat Bumblebee. Bumblebee tak. Ni kena kayu. Wait, what? Wait, what? Ya, mana tu yang warna kuning? Oh, lari, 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 lari. Lari, guys, lari, guys. Hai, guys. Saya ayah dia, guys. Anak saya siapa? Okay, guys. Tadi tu ayah aku. Sorry. Tiba-tiba. Tak apa. Ni kunci hijau tau. Ini kunci kuning tau. Masalahnya dari tadi aku tak jumpa. Woi! Ah, mati. Okay, kita play balik. Teman titik chapter 1 je lah, guys. Okay, guys. Jom. Okay. Mungkin ada kunci kelabu. Okay. Hei, dia dah jumpa kunci kuning. Alamak, masalah ni dia ada. Wei. Aduh, mati pula. Okay, guys. Sampai di sini saja video untuk ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye.